Where are we going? Mama's house. Are you excited? Is it? Are you excited? Excited. No, I'm crazy. I'm crazy. Luca. Are you ready? Surprise. Okay. Are you gonna surprise Oma? Mana ni Jack? Kata tak reti. Tak cantik. Tak cantik. Ya Allah, gini muka mami kau kecil-kecil. Excuse me, nak order? Apa? Nak roti canai satu? Boleh? Ya, roti canai. Let me take your order. Order nak apa? Roti canai. Roti canai. Air? Nak. Air nak apa? Nak minum apa? Lemon. Lemon? Lemon. Lemon. Dal atau kari? Kari. Roti canai mahu satu ke dua? Dua. Dua? Ui. Lapan. Lapan. Lalu. Inside. Huh? Inside. Inside what? Inside sini. Yes. Muka apa tu? Muka apa tu?